Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada saya Hilmi Ashley dan saya Dety Zaidi. Ikuti kami selama setengah jam dalam Fokus hari ini 3 Februari 2017 antara paparan utama malam ini. Paparan utama Fokus hari ini 3 Februari 2017, subsidi bersasar dan interaksi tanpa protokol ganti subsidi secara pukal. Dua pegawai kanan Felda bebas tanah reman. Tabung haji umum bonus 5.75%. Kita teruskan dengan berita selanjutnya. Di Kelantan, dua remaja lelaki yang mati di dalam kereta di Kampung Pancur, Pengkalan Cepa Isnin lalu diberi minum air sumbu sebelum mereka ditemui tidak sedarkan diri. Perkara berkenaan didedahkan oleh dua individu berusia 20-an yang ditahan polis pada Rabu lalu. Ketua Polis Kelantan, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata kini polis sedang memburu seorang lagi suspek bernama Epa yang dikatakan membekalkan air berkenaan kepada mangsa. Berdasarkan siasatan awal, ketika kejadian terdapat tiga lagi individu bersama dua mangsa berkenaan. Polis berjaya menahan dua daripada tiga individu itu di sekitar Kota Baru dan hasil siasatan awal mereka mendedahkan mangsa diberi minum sejenis air yang dipanggil air sumbu. Seorang lagi masih bebas. Seorang yang masih bebas ini dipercayai pembekal kepada air sumbu itu. Ya, jadi kita masih mengesan. Seorang yang bernama Epa, short name-nya, ya, bernama Epa, untuk kalau tidak kita tidak tahu punca sebenarnya apa benda yang dikatakan air sumbu itu. Jadi kedudukan sekarang kita dah pertingkatkan pengesanan untuk mengesan the last member ataupun the last kawan yang terlibat dalam kumpulan tersebut. Mengenai kandungan air sumbu berkenaan, polis masih menjalankan siasatan berhubung perkara itu. Pada masa yang sama, polis sedang menunggu laporan sampel usus yang dihantar kepada patologi yang mungkin dapat membantu siasatan berhubung perkara itu. Sehingga kini, polis masih berpegang kepada laporan hasil bedah siasat yang dijalankan di Hospital Raja Perempuan Zainab II, Kota Baru bahawa punca kematian akibat strok haba. Sementara itu, dalam perkembangan berkaitan, lima lelaki ditahan polis kerana bergaduh menggunakan senjata tajam di Kampung Pancur, Pengkalan Cepa. Kejadian berlaku pada jam 10 malam Rabu apabila keluarga mangsa dan beberapa individu lain saling menuduh menjadi punca kematian dua lelaki itu sebelum berlaku pergaduhan menggunakan senjata seperti tukul, pedang samurai dan besi, namun tiada kecederaan parah dilaporkan. Kesemua suspek berusia antara 19 hingga 38 tahun ditahan mengikut Seksyen 148 Kanun Keseksaan kerana merusuh. Perkembangan bot karam di Sabah, anggota operasi mencari dan menyelamat SAR, 6 mangsa bot karam yang masih hilang. Mengesan, satu objek berwarna putih terapung di kawasan perairan Semarang Labuan dalam operasi yang masuk hari ke-7 hari ini. Pengarah Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Kota Kinabalu, Laksamana Pertama Maritim Adam Aziz berkata objek itu dikesan menerusi pemantauan udara pesawat C-130 Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM kira-kira pukul 2.15 petang di 17 Batu Nautika ke utara Labuan dan 42 Batu Nautika barat daya dari perairan Pulau Menggalung. Bagaimanapun, pihaknya masih belum menerima maklumat lanjut mengenai objek itu kerana pasukan SAR mengalami kesukaran berikutan keadaan cuaca buruk. KM Brani menemui dua jaket keselamatan di kawasan perairan Semarang, Labuan dalam operasi SAR pada hari ke-4 31 Januari dan hari ke-5 1 Februari, katanya kepada pemberita di pusat operasi APMM wilayah Sabah dan Labuan. Jaket pertama ditemui kira-kira 1.05 tengah hari di lokasi 58 Batu Nautika Barat Laut Labuan dan 70 Batu Nautika Barat dari Pulau Mengalum. Jaket kedua pula ditemui kira-kira 12.55 tengah hari di lokasi 55 Batu Nautika Barat Laut Labuan dan 65 Batu Nautika dari Pulau Mengalum. Kedua-dua jaket keselamatan itu telah diserahkan kepada pihak berkuasa untuk siasatan lanjut. Dalam tragedi 10 pagi Sabtu lepas, bot pelancong yang membawa 28 pelancong warga Cina dan 3 anak kapal karam dipercayai akibat angin kencang dan ombak besar semasa dalam perjalanan ke Pulau Mengalum. Setakat ini 22 mangsa dijumpai selamat dan 3 mati.
Dan ini pula sedikit perkembangan banjir. Jumlah mangsa banjir di Pahang setakat petang tadi berkurangan kepada 1,493 orang daripada 410 keluarga berbanding 1,598 orang merangkumi 445 keluarga tengah hari tadi. Pengarah Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Pahang Zainal Yusof berkata setakat ini hanya 18 pusat pemindahan sementara masih dibuka, iaitu 13 di Pekan, 3 di Kuantan dan 2 di Maran. Sementara itu banjir di Johor semakin pulih apabila hanya seramai 231 orang masih berada di pusat pemindahan sementara PPS pada 4 petang ini berbanding 245 orang pada tengah hari tadi. Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan dan Alam Sekitar Johor Dato' Ayub Rahmat berkata, hanya daerah Segamat kini masih terjejas banjir manakala muar pulih sepenuhnya selepas satu PPS iaitu Sekolah Kebangsaan Bukit Kepong yang menempatkan 7 orang daripada 2 keluarga ditutup 4 petang ini. Jalan Kampung Sungai Pinggan di Pontian masih terputus hubungan akibat jambatan runtuh, katanya menerusi kenyataan hari ini. Kita beralih ke sukan. Jurulatih Harimau Malaysia Dato' Ong Kim Swee bakal berguru dengan klub Liga Kejuaraan Inggeris Queen's Park Rangers QPR di England selama sebulan. Kim Swee akan melepas ke London bersama penolong jurulatih Harimau Malaysia Brad Maloney Selasa ini hingga 8 Mac dan ia ditaja sepenuhnya oleh syarikat penerbangan tambah rendah AirAsia. Setiausaha Agung FAM Datuk Hamidin Muhammad Amin menjelaskan pelbagai program sudah disusun bagi memastikan tempoh sebulan Kim Swee di London akan memberi manfaat dan faedah sepenuhnya untuk beliau dan skuad kebangsaan. Kim Swee dan Brad akan diberi kesempatan untuk berbincang mengenai kaedah latihan, taktikal dan persiapan menjelang perlawanan untuk mempelajari sesuatu yang baharu. Beliau berkata demikian pada sidang media di Wisma FAM hari ini. Ilmu dari QPR itu dilihat berguna untuk Kim Swee mempersiapkan skuad Harimau Malaysia menjelang perlawanan kumpulan B pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2019 berdepan Korea Utara 28 Mac ini. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan AirAsiaX, Datuk Kamarudin Meranun berkata, jemputan itu adalah permulaan kepada jalinan kerjasama antara FAM dan QPR yang turut akan membabitkan penghantaran jurulatih dan pemain ke kelab berkenaan serta kehadiran pakar dari QPR ke negara ini. Tambah beliau, kerjasama jangka panjang ini adalah salah satu sumbangan ikhlas dalam membantu perkembangan bola sepak Malaysia. 12 atlet pecut negara akan menyertai latihan di Johannesburg, Afrika Selatan pada hujung bulan ini bagi persediaan Temasya Sukan C Kuala Lumpur 2017 pada Ogos ini. Bolt yang melengkapkan gelaran treble 3 kali berturut-turut iaitu 100 meter, 200 meter dan 4 kali 100 meter di Sukan Olimpik Rio 2016 terpaksa memulangkan semula satu daripada 9 pingat emas Olimpiknya minggu ini selepas rakan sepasukannya Nesta Carter didapati positif menggunakan bahan terlarang pada edisi 2008. Pelari terpantas dunia berusia 30 tahun itu turut mengetuai skuad lari berganti-ganti Jamaica meraih satu-satunya pingat emas Sukan Commonwealth 2014 di Glasgow dan penganjur berharap dia melanjutkan kariernya sehingga edisi seterusnya di Gold Coast pada April 2018. Bolt akan mengetuai skuad All Stars gabungan pelari terbaik dalam siri Nitro Athletics menentang 4 lagi pasukan England, China, New Zealand dan Jepun. Pertemuan pertama dijadualkan bermula esok dengan baki 2 perlumbaan pada 9 dan 11 Februari. Sekian paparan kami pada malam ini. Teruskan mengikuti Fokus hari ini. Esok di waktu yang sama dengan paparan lebih menarik, tepat dan terkini. Saya Hilmi Ashley. Dan saya Dati Zaidi. Assalamualaikum dan sejahtera Malaysia.